Selamat pagi kepada Anda semua. Kita jumpa lagi dalam video saya pada kali ini, di mana seperti biasa saya berkongsi berkaitan dengan masalah kereta lah. Dan untuk video kali ini saya ingin berkongsi kepada korang bagaimana cara untuk menukar throttle sensor ataupun ISC valve untuk Pro 2 Viva. Jadi di depan kamu sekarang ni ada sebuah kereta Pro 2 Viva. Antara simptom kalau throttle sensor ni bermasalah adalah selalunya RPM dia tidak stabil lah, dia turun naik macam begitu. Dan yang seterusnya RPM turun naik, engine tu dia akan bergegar lah, dia akan bergegar kuat. Dan satu lagi, kamu punya kompresor aircon akan cepat cut off lah, dia akan tak tak cek tak cek. Selalunya dia akan bunyi macam begitulah kalau kompresor dia cepat cut off. Jadi kepada korang yang ada masalah macam begini, seeloknya kamu kena cek dulu kamu punya throttle sensor lah. Dan dalam video ini juga saya akan tunjukkan kepada korang bagaimana cara memeriksa throttle sensor ini sudah bermasalah ataupun tidak. Jadi kepada korang yang mau tahu macam mana caranya, kamu boleh tengoklah sampai habis video. Dan satu lagi saya mau bagi tahu kepada korang, sebelum kamu ganti throttle sensor ni, kamu try dulu servis dia punya throttle body dan juga throttle sensor ni lah, kalau kamu mengalami masalah macam yang saya cakap tadi tu. Dan untuk throttle sensor Pro 2 Viva ni saya sudah cuba servis tadi, tapi masih jugalah dia punya masalah tu. Jadi kita kena gantilah dia punya throttle sensor tu. Oke, step yang pertama semestinya kita kena cabut dulu soket untuk throttle sensor ni, dan ada dua screw menggunakan screwdriver yang kita kena buka di sini. Bagian dalam dan luar ni. Selepas sudah longgar di sini kita sudah boleh keluarkanlah dua screw ni. Pastikan kita keluarkan secara berhati-hatilah, takut nanti skru tu jatuh pula di bawah kan. Selepas sudah buka, di sini kita sudah boleh cabut throttle sensor ni. Kita goyang-goyangkan sedikit sebab dia memang ada keras sedikit sebab ada o-ring di dalam. Oke, kamu boleh nampak o-ring tu. Seperti yang saya cakap tadi, saya akan tunjukkan kepada korang bagaimana cara untuk memeriksa throttle sensor ni sudah rosak ataupun tidak. Di sini kamu boleh try tekan dia punya valve tengah tu. Kalau valve tengah tu dia keras, tidak boleh ditekan, maksudnya throttle sensor ni sudah ada masalah lah dan perlu diganti. Sebab throttle sensor yang bagus, kalau kamu tekan valve di tengah tu, dia akan ikut terturun lah, dia akan boleh main begitu. Jadi untuk throttle sensor ni saya sudah try tekan tadi, dia memang keras lah. Jadi maksudnya throttle sensor ni sudah jam lah dia punya valve tu, tidak boleh main sudah. Jadi untuk throttle sensor yang baru ni, pastikan dia punya bentuk ni samalah seperti yang lama tu, baru kita boleh pasang dia punya throttle sensor ni. Seperti biasa untuk throttle sensor yang baru, dia ada o-ring yang baru. Jadi pastikan o-ring tu dalam kedudukan dia lah. Jadi selepas tu di sini kita sudah boleh masukkan seperti biasa. Dan untuk pemasangan throttle sensor ni, kalau kita terbalik pasang kan, kalau kita masukkan dia macam begini, dia punya lubang skru tu dia tidak akan ngam lah. Ini adalah dalam kedudukan yang terbalik lah. Jadi lubang tu dia tidak ngam pergi throttle body itu. Jadi kita kena terbalikan dia semula macam begini. Oke, selepas kita terbalikan dia macam begini, baru lubang skru tu dia ngam lah, dia cun, boleh masuk dua-dua skru tu, boleh ikat. Oke, saya harap pemasangan throttle ini kamu paham lah. Selepas tu di sini kita masukkan semula dua skru yang kita buka tadi dengan menggunakan screwdriver tu. Kita masukkan secara berhati-hati, takut nanti dia jatuh pula kan skru tu. Masukkan dalam dan juga luar nih. Selepas kita masukkan, di sini kita sudah boleh ikat secukup rasa menggunakan screwdriver. Seterusnya jangan lupa sambungkan semula soket untuk throttle sensor nih. Dan selepas itu di sini kita sudah boleh hidupkan engine kereta nih. Tapi sebelum kita hidupkan engine, kita onkan dulu kunci dalam 2 ke 3 kali. Ini supaya valve dekat throttle sensor tu dia akan terbuka lah, dia akan keluar dia punya valve tadi tu. Jadi kita on kan, kita off, kita buat dalam 2 ke 3 kali macam begitulah. Selepas tu kita sudah boleh hidupkan engine kereta ni. Oke, engine pun sudah hidup. Jadi di sini kita boleh nampak dia punya RPM tu pun sudah stabil, sudah tidak turun naik. Kompresor pun dia sudah tidak cut off. Jadi kamu boleh nampaklah dia punya RPM tuh. Jadi kepada orang yang mengalami masalah RPM tidak stabil, turun naik macam begitu, seperti yang saya sebutkan di awal-awal tadi, kamu boleh try buka dulu kamu punya throttle sensor tuh ataupun ISC valve tuh, dan kamu boleh cek kamu punya keadaan throttle sensor tuh.
Dan jangan lupa kamu servis sekali dengan kamu punya throttle body lah. Seandainya sudah terlalu lama kamu tidak servis throttle body, kamu boleh buka dan bersihkan kamu punya throttle body, termasuk dengan throttle body sensor tuh. Oke geng, video kita pada kali ini sampai di sini saja, dan semoga apa yang saya kongsikan berkaitan dengan throttle sensor ini dapat membantu kepada orang lah, terutamanya kepada pengguna-pengguna kereta Pro 2 Viva, Myvi, Alza pun ada juga throttle sensor ini. Jadi semoga membantu dan kita jumpa lagi.